Kita ambil akarnya, potonglah, kasih cuci bersih dulu. cuci bersih. Cuci bersih lah. Senang tak? Ini makan dia macam makan cinggam ya. Oh. Makan terus sama pinang lagi nyaman. Rasanya macam manis-manis sedikit. Manis-manis sedikit ya. Ya. Boleh Pak? Ini herba yang orang dusun gunakan untuk sebagai ubat batuk. Ubat tradisional orang dusun. Kayu berayung. Herba berayung laki. Nama banan nama Melayu enggak tahu Siapa nemu? Komen. Siapa yang tahu apa jenis kayu ini boleh komen.